Hari ini saya nak share tentang asas website. Saya akan tunjukkan macam mana saya buat website daripada mula sampai habis. Tapi basic punya sistem website yang saya akan gunakan namanya WordPress. Okay, jom saya tunjukkan. Simple je. Mula-mula kita kena ada dia punya domain, alamat dia dengan server, dia punya tapak dia. Satu contoh VPS, iaitu Virtual Private Server. Tapi itulah, dia kena manual kita set up server kita. Saya akan cadangkan kita guna hosting atau server kita yang dah siap WordPress. Macam ni. Ambil yang macam ini punya. Kerja kita akan mudah sikit. Kenapa saya cadangkan untuk beli ataupun gunakan hosting yang dah siap WordPress? Bukan yang jenis kita sewa hosting, sewa server, lepas tu kita pasang secara manual dan kita manage secara manual. Saya tak cadangkan benda tu untuk orang yang baru nak belajar website. Sebab pening. Saya dah buat lebih 100 website business. Sepanjang maybe dalam 8 tahun macam tu, saya buat menawarkan servis online dekat internet ni. Tapi still, bila website bermasalah, saya akan pening kepala juga. Sebab tu saya prefer kalau nak beli ataupun nak buat website sendiri guna WordPress, sewa server yang dah siap WordPress. Sebabnya bila ada problem nanti, kita akan dapat support daripada company server tu. Kita boleh tanya diorang, kita boleh minta diorang uruskan masalah kita punya website tu. Kalau kita sewa server mentah yang kos dia akan jimat sikit, tapi semua benda kita buat sendiri, bila bermasalah kita kena settlekan sendiri. Memang pening kepala. Sekarang kita tengok pula macam mana kita nak control server tu. Bila kita dah sewa server kita, ini contoh saya pakai yang Exabyte punya lah. Pergi dekat bahagian servis, tengok list kita punya servis kita. Contoh saya ambil yang ini, yang WordPress beginner punya package. Saya boleh pergi tekan dekat dia punya manage product kat tepi ni. Saya klik, lepas tu saya boleh access manage my hosting. Kita akan, kalau ni saya pakai Plesk lah, dia punya operating system untuk server ni. Saya try open website. Ini website saya. Dah ada website dah. Kalau saya tengok lagi dalam server tu, boleh buat macam-macam sebenarnya. Contohnya kita pergi ke hosting dan DNS, saya boleh manage dia kat sini. Contoh saya pergi ke DNS, saya boleh buat subdomain baru, saya boleh linkkan dengan saya punya Gmail, boleh kat sini. Dekat WordPress ni, saya boleh setting saya punya WordPress. Contohnya saya nak upgrade dia punya security tu, biar improve sikit lah. Saya boleh tickkan semua kat sini. Dia ada sistem untuk auto secure saya punya website. Okay, tak adalah terlalu secure tapi akan improve lah. Lepas tu pula saya boleh pilih setup ni, saya boleh tengok saya punya login semua, password apa. Kalau saya nak tukar pun boleh kat sini. Then saya boleh log in dalam saya punya website. Kira ini bahagian admin. Ini adalah admin untuk WordPress, back end dia. Kalau front end dia, kita klik atas tu, ini website depan. Kita boleh switch belakang, depan macam tu je. Kita klik je kat atas tu. Ni back end balik, ni front end balik. So kita dah ada sebiji website. Kita dah ada domain dia, kita dah ada server, kita ada website. Tapi website tu tak ada apa-apa lah, website yang kita baru fresh install. Tak ada apa-apa lagi, kita tak boleh, tak ada function punya website. Sekarang kita nak buat dia punya struktur asas website. Kita kena ada page dia. Page depan dia apa, homepage dia apa, blog apa, dia punya contact dekat mana. Kita kena ada dia punya structure website tu dulu. Lepas tu baru kita masukkan dia punya content ataupun maklumat dalam tu. Kita buat structure dulu. Untuk structure dia, kita just buat page dulu. Dekat page, saya boleh add satu page baru. Add new, saya letak nama, contoh saya letak utama. Lepas tu saya tekan publish. Sebab ni page kosong je dulu, sebab kita nak ada structure. Dah publish, nampak kita ada list utama. Lepas tu saya ulang balik. Saya nak letak page blog, saya nak letak page untuk hubungi. Lepas tu saya nak page untuk produk. Nampak list produk saya sini. Saya akan pergi dekat depan, nampak saya dah ada link kat atas tu kan. Ada beberapa link sini. Nampak ini homepage, tapi homepage ni still blog. Patutnya benda ni keluar dekat blog, bukan homepage. Blog ni kosong kan, saya kena setting dia punya blog ni pula. Saya pergi ke setting, pergi ke reading. Okay, dekat dia punya static page tu, untuk homepage saya pilih utama, dan post page untuk blog saya pilih blog. Okay, save, kita tengok. Sekarang barulah bila kita buka je kita punya website ni, homepage tu akan direct pergi ke utama. Bukan dia pergi ke blog tadi. Kalau blog, tekan blog, barulah ada list kita punya post-post blog. Okay, ni kita nak. Bila asas struktur tu dah ada, dia punya structure tu dah ada kan, kita boleh nampak dia punya basic structure tu. Kita nak buat pula dia punya layout. Nak modify dia punya layout. Biasanya layout ni, kita boleh control dengan theme. Dia punya tema website. Kita boleh pergi ke appearance, kita pergi ke theme. Lepas tu dia ada banyak list theme. Kita boleh add new. Ikutlah korang nak pilih theme yang mana satu. Contoh saya pakai ni yang Niv ni. Balon je lah untuk demo ni kan. Saya install. Okay, klik situ, lepas tu saya boleh install. Tunggu dia install je, lepas tu saya boleh aktifkan dia. Activate. Okay, sekarang ini dia punya theme yang baru ni kan, rupa dia lain sikit. Pergi utama, product, blog. Tapi atas ni sama, saya kena adjust dia punya menu.
pergi create satu menu baru. Saya tulis je menu atas. Saya save dia sebagai primary menu untuk atas sekali. So, pilih lah page-page yang saya nak masukkan. Utama blok hubungi produk, masukkan dalam menu. Lepas tu saya susun atas paling depan, yang belakang tu duduk paling bawah. Okay, saya susun macam ni. Saya tekan save menu. Kita tengok sekarang menu saya akan cantik, kan? Bila dah susun menu ni, mungkin saya nak adjust saya punya layout kat sini. Saya boleh tekan customize kat atas ni. Saya boleh customize saya punya website. Pergi ke, saya boleh tengok dia punya preview macam mana, dekat desktop, tablet macam mana. Saya boleh set footer macam mana. Kalau nak tukar logo, boleh klik kat logo. Dekat bahagian customize sini, ada team yang boleh ubah sikit dan ada team yang boleh ubah banyak. Team ni akan control kita punya layout. Ini team free lah, ada yang berbayar. Dia punya struktur dah ada, dia punya layout dah okey. Sekarang kita nak masukkan dia punya isi pula. Maklumat yang akan ada dalam website tu. Tapi sebelum tu, video ni disponsor oleh Makan Valley. Kalau korang nak dapatkan dia punya promosi Bonanza Raya dia, dah dekat Raya dah ni kan, seminggu lagi. Nak dapatkan promosi Bonanza Raya dia, pergi ke dia punya website makanvalley.com. Okay, ke bawah ni. So, jom sambung. Untuk masukkan isi dalam kita punya page-page tu, kita boleh tekan edit. Sama ada edit dekat page kita ataupun kita pergi ke admin bahagian page, pilih page yang kita nak set, nak edit. Contoh utama saya nak edit kan. Nak edit, saya boleh tekan tambah tepi tu. Okay, tekan tambah. Contoh saya nak letakkan gambar dulu, image. Image ni pula saya boleh upload ataupun saya boleh dapat daripada link URL. Okay, saya pilih satu image, select. Nampak dia akan keluar sini. Lepas tu pula saya maybe nak bawah tu letak lain, saya tambah. Saya nak pakai kolom pula, kita buat lain sikit. Saya nak bagikan kepada dua kolom. Belah kiri ni saya nak letak sesuatu dalam kolom ni. Mungkin saya letak gambar juga. Letak satu gambar satu yang saya dah letakkan sebelum ni. Lepas tu select je. Lepas tu saya nak letak pula belah kanan ni, bukan paragraph, saya nak letak heading. Buat website ni mudah. Lepas tu letak dia punya tulisan bawah tu. Kemudian saya nak masukkan, tak nak ni, lain pula, browse. Ada macam-macam kita boleh masukkan. List, saya nak pilih list. Saya listkan, kena server, hosting, domain, website. Nampak? Settle. Lepas tu update lah kita punya website kita. Page. Sekarang page dah ada, produk ni kosong, ikutlah korang nak isi apa. Blog, kita punya artikel. Artikel akan keluar sini. Nak isi artikel baru, pergi je dekat post dan add new post. Tu pula contoh saya letak ni demo blog, letak gambar dia. Okay, mana gambar letak bulan? Balon, Ramadan kan? Post. Bila blog, ada keluar baru blog, artikel. Alright, dia punya isi dah ada. Dia punya maklumat yang kita nak masukkan dalam website ni dah ada. Sekarang apa yang tinggal? Dia punya struktur dah ada, dia punya layout kita dah buat. Kita dah masukkan dia punya isi dia. Dan last, kalau kita nak letak function tambahan, fungsi-fungsi tambahan, kita boleh. Dia dekat plugin. Contohnya saya nak letakkan form, contact form dalam saya punya website ni. Saya pergi ke hubungi ni, maybe saya nak letak contact form kat sini. Ini just tulisan biasa saja. Saya edit, saya letak sesuatu. Saya bahagikan kolom dulu kepada dua. Yang tulisan yang info-info saya punya business ni, contoh saya nak drag, letak dekat dalam kotak yang belah kiri ni. Masukkan kotak yang kiri. Yang kanan ni saya letak form. Jadi saya pergi ke plugin, add new. Saya akan tulis form, cari form. Saya pakai yang Forminator ni, ikutlah korang nak pakai form mana. Saya pakai Forminator ni, lepas tu bawah tu dia ada punya setting dia. Saya tambah satu, create satu form. Okay, contact us. Saya namakan saya punya form, maybe hubungi. Hubungi, okay, lepas tu create. Okay, nampak tu dah ada form yang dia dah ada template dia. Saya boleh ubah sesuai. Saya klik saja dekat apa yang saya nak ubah tu. Contoh first name ni saya nak tukar kepada nama sahaja. Contoh saya tulis sini nama. Lepas tu apply. Dia akan save nama situ kan. Lepas tu ulanglah buat kepada email, apa handphone, apa semua ikut korang. Korang nak tambah pun boleh. Lepas tu publish. Kita akan dapat dia punya short code. Itu dia punya code pendek dia. Kita akan copy. Lepas tu edit page yang kita nak masukkan tadi kan. Add, browse, apa yang saya masukkan. Ada tak short code? Tu short code, code pendek. Saya paste sahaja sini. Okay, lepas tu update saya punya page. Tengok balik dekat hubungi ni, dah ada form. Kita boleh isi form, orang boleh isi form sini. Dia akan tu hantar ke email yang kita dah set tadi. So itu je lah macam mana asas website WordPress. Daripada domain, hosting, server. Lepas tu saya dah set up sebiji website. Tapi ini yang basic lah, yang simple punya website. Lepas ni saya akan ajar pula, mungkin saya akan pecahkan beberapa subjek lagi. Sebab nak cantikkan website macam mana, nak pakai theme yang premium,
nak bagi design tu betul-betul optimum, optimize untuk kita punya handphone, kita punya tablet, kita punya laptop, komputer, macam mana kita nak buat. Lepas tu pula saya boleh ajar macam mana nak buat e-commerce menggunakan sistem yang sama. Guna WordPress ni kita boleh jadi macam-macam. Saya boleh jadikan e-commerce, boleh jadikan macam ala-ala Facebook sikit. Saya boleh set up macam forum, macam-macam boleh buat. Okay, satu-satu saya akan buat video dia. Tu je lah. Saya harap saya punya perkongsian ni bermanfaat. Jangan lupa follow Berani Buat, subscribe YouTube Berani Buat. Saya Wan Syafiq. Jumpa lagi. Assalamualaikum.